tak batuk ni. Lama dah Allah tak bagi ujian batuk. Hari ni batuk. Dah dekat 2-3 hari dah start batuk ni. So Kak Bi ambil satu sudu Forever Bee Honey dan juga perahan lemon pure. So kita minum macam tu je. Doktor pun suruh minum madu pure dengan perahan lemon ni je kalau rasa batuk dah mula nak berkahak kan. Biasa kita minum pure, kita kacau pagi tu madu satu sudu dalam air putih je. So kalau dah batuk tu dah boleh start ambil macam ni lah pure.